Hai guys, sekarang ni kita nak tengok koleksi dia Slime ya. So let's get started. Okay, ini slime yang kita orang buat sama-sama. Ni joker yang kita buat. Ada glitter. Yes, kita orang tambah glitter ya. Glitter yang bagi berkilau tu kan. Ini saya punya warna yellow. Saya punya warna orange ya. Okay, next slime. Okay, Ni dalam ni ada banyak. ada 3 jenis slime ya. Ni warna purple. Ni warna orange and ni This warna is warna yellow. Yang ni pun kita ada tambah glitter. glitter. Ya. Allah. Sorry ya, jatuh saat ni. Okay, Ni fluffy slime. itu fluffy slime dan ini Fluffy nak jadi slime ya, sebab dia ada lebihan. Ini my favorite slime ya. It's colors yellow. Ooh. Sorry. Tak tumpah kan? Nampak tak kat belakang ni? This is My teddy bear. This Miss Betty ya. ni Miss Gemuk. Mana tu? Okay. Next slime is ni. Dia beli. Dan ini saya buat dengan color dia saya saya buat dengan makeup ya. It's beautiful, macam ada glitter tapi tak pun. Rasa yang dia buat lagi best ke? Yang ni buat lagi, yang orang lain buat lagi best. Saya rasa ni lagi best. And next slime. And the last one. Ni ada clear slime ya. Sekejap ya. Ni clear slime. Ni dia. Wah. Ni pula warna biru. Fluffy slime. Ini pun diperbuat daripada white glue. Dan kita orang nak bagi satu benda untuk korang senang buat slime. Slime activator. Korang senang nak buat. Kalau korang dah campur apa yang korang nak, bubuh saja ni. Tak payah bubuh sabun seperti dynamo, daya, terus bubuh ni. Dan korang akan dapat slime yang best. Lembut. Ya guys, jangan lupa subscribe Dan like videos. So, sejumpa lagi nanti masa yang akan datang dan bye.